Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ni kita nak tengok macam mana kita nak make sure that kita punya account telah pun verify. First of all, tengok kat sini, tekan user settings. Nampak ada dua option yang kita utama sekali kena tekan, iaitu bank account dan juga edit profile. Tekan bank account and then tekan button add kat atas tu. Tekan button add. Okay, ada tiga bahagian yang kita kena isikan, iaitu bank account number, bank name, dan kita kena pastikan yang account holder name adalah sama dengan account kita punya nama. Jangan kita gunakan account kita lepas tu letak dalam account bank isteri kita. Kalau tak, nanti kerang akan ambil masa yang lama untuk nak betulkan. Okay, so make sure bahagian tu adalah bahagian yang betul. So kita scroll ke bawah and then ada bahagian add attachments, attachment 1 and 2. Boleh letak satu saja bahagian, tak apa pun. Tekan choose file and then uploadkan kita punya bank statement. Apa sebab dia? Quantum Matter nak pastikan bahawa bank account kita yang kita letakkan adalah sama namanya dengan orang yang memiliki account Quantum Matter ini. Jadi sebab tu sekali lagi saya ulang, pastikan nama bank account holder adalah sama dengan nama pemegang account Quantum Metal, supaya kita punya proses pemindahan profit ataupun transferring of GCA nanti kerang akan jadi smooth, insyaAllah. Now we go over to bahagian user setting sekali lagi. Tekan edit profile and then kita akan dapat lihat yang bahawa di bahagian situ nampak KYC confirmed, dia tulis pangkah, okay, warna merah tu. Sebab apa? Sebab kita belum upload lagi kita punya IC. So apa kita buat? Tekan user settings, tekan upload KYC. Upload your national ID. Dua attachments, satu attachment letakkan bahagian depan my card kita ataupun passport sekiranya anda bukan warga negara Malaysia, dan attachment kedua adalah bahagian belakang IC kita. Okey. Oh ya, yeah, okey. So kalau katakan kita buka balik page edit profile, kita akan nampak di bahagian bawah ada nominee. Jangan lupa isikan nominee ini untuk kita tahu siapa yang kita akan wakilkan kita punya account, okay? Siapa yang dapat akses, siapa yang boleh gunakan account kita setelah kita tiada lagi nanti. Terima kasih. Harap video ini bermanfaat. Okay, nak lebih info, boleh contact saya atau follow Direct for CF Gold. Thank you. Ma'assalamah. See you later. InsyaAllah.